sila rujuk contoh yang ke-8. Okey, yang ini sekarang ni uh, a nak cari nilai maksimum dan juga nilai minimum. Okey, objective function yang ini sebab kita buat yang basic dahulu, maksudnya penceritaan kita tak buat lagi. So z kita adalah objective function kita x tolak 2y tambah dengan 4 dan medium ada kita tengok ada berapa persamaan ni persamaan ni yang pertama garisan yang pertama lah ok sekejap ok so kita ada saya ulang balik eh garisan yang pertama kita ni garisan yang kedua Ya ini garisan yang ketiga Ya ini garisan yang keempat so daripada garisan ni kita ready untuk Uh, tahu nilai-nilai supaya kita boleh buat graf dengan tepat Okey, so yang pertama X tambah dengan Y uh, saya buat sama dengan eh sama dengan 4 jadi bila saya bahagikan semua sebutan dengan 4 dia akan dapat macam ni ha, kita ulang langkah tadi supaya sama dengan 1 yang paling penting kat sini kena sama dengan 1 jadi kita ada dua maklumat iaitu pintasan paksi X empat dan juga pintasan paksi Y empat. Itu daripada yang pertama. Manakala yang kedua pula, okay, yang kedua kita kena hati-hati. Uh, ok, nak hati-hati di situ takut ada tersalah. Eh? Okay, so pelajar ada sekarang X tolak dengan Y. Saya tukar tanda sama dengan dahulu. Okay, so yang ini, um, kalau saya bahagikan yang ini dengan negatif 2, uh, macam ni, kalau nak selamat, eh, kalau nak selamat saya takut uh, tersalah tukar tanda kan. Okay, nak selamat, saya tukar dulu Y tu biar dia jadi positif. So, kat sini dia akan jadi nombor 2 lah. Okay, so kat sini dia akan jadi negatif X, positif Y. Dia Y, Y dia kena positif, X tak apa. Jadi nak suruh dia uh, sama dengan 1, yang ini bahagi dengan 2 lah. Ha, yang ini pun bahagi dengan 2, yang ini pun bahagi dengan 2. So kat sini 1, so kat sini akan jadi X per dengan negatif 2 tambah dengan Y per dengan 2. Jadi pintasan paksi X kita untuk garisan kedua ni negatif 2, pintasan Y kita adalah 2. Ha, itu maklumat yang kita nak. Manakala yang ketiga dengan yang keempat ni dia mudah lah. Okay, yang ketiga X sama dengan 3, yang keempat Y sama dengan kosong. So, Madam uh, sebenarnya kita nak lukis pada muka surat 29 eh. Nak lukis pada muka surat 29. Tapi Madam nak gunakan uh, grid kotak-kotak kat tepi ni so Madam lukis kat tepi eh. So kita ambil pembaris Kita perlukan ketinggian yang paling tinggi Kat sini saya tengok empat saja Empat Okay ketinggian yang empat saja Okay paling bawah pun negatif dua saja Okey. So kat sini paksi Y. Kat sini paksi X. Sebab soalan uh, bukan application. So saya bolehlah buat lebihan di sebelah sini. Lebihan sebelah sini. Sebab ni, dia bukan aplikasi lagi. Nanti bila aplikasi saya bagi tahu. Okey. So sekarang dah settle kat situ. Saya nak lukis garisan yang pertama lah. Koordinat kat sini saya buat dahulu. Uh, contohnya saya buat kat sini nilai kat sini 2. Jadi kat sini empat, kat sini enam. sama kat sini dua, empat, enam. Ha, kat sini ada negatif dua. Kan ada negatif empat. Kat sini pun ada negatif dua. So yang pertama tu empat kat sini. Uh, dan nilai kat sini pun empat. So saya lukislah iaitu saya sambungkan dua titik. Aa, sebab garis lurus okey merupakan gabungan di antara dua titik so katakan saya guna pen warna hijau garisannya penuh jangan lupa label x tambah y sama dengan 4 okey selesai dah yang pertama yang kedua tu awak tengok betul-betul pintasan y kita pintasan y kita dekat negatif 2 Ha, dekat sini. Sorry, pintasan X eh. Negatif 2. Pintasan Y dekat 2 dekat sini. Ha, gabung pula. Sambung dua titik ni. Sambung. Ha, so, kalau buat tugasan, kena guna kertas graf lah. Okay, buat tugasan, kena guna kertas graf. So, media lukis penuh. Penuh, eh? penuh. Dan sebab dia bukan aplikasi, eh. So, dia boleh sentuh kuadran kedua, ketiga dan keempat kalau dia tentang application kuadran pertama saja. Okey, so garisan ni bernama X tolak Y sama dengan negatif 2. Itu nama garisan. Kemudian kita ada X kurang sama dengan 3. Kurang sama dengan 3. Kita cari dulu nombor 3. Duduk kat sini. Kecil je kita lukis tu. Ha, situ. So saya buat garisan tu. Ah ha, ni, garisan ni. Ha, garisan tu merupakan X sama dengan 3 dan seterusnya Y sama dengan 0. Okey. Daripada yang pertama, tanda kat sini lebih kecil. Lebih kecil maksudnya anak panahnya ke dalam. Daripada yang kedua, Meda dah buat perubahan tadi, kita baca dari sini. Kita baca dari sini tau. So, tanda kat sini adalah lebih kecil. Lebih kecil uh, ha, yang ini ke dalam ni. Lepas tu yang ketiga tu lebih kecil juga, yang seterusnya lebih besar. Jadi kawasan yang kita nak sedang nak kaji ni berada di dalam ni. Ah ha, dalam ni eh. So, media lukis sikit. Okay. So, region kita berada di sini. Ah ha, inilah dia R kita. Ha, itu yang kita nak kita belajar lukis dari tadi itu. So kita nak guna semasa solving. Okey. So kita dah siap kat sini. Okey. Ah ha, yang ini lukisan ni pada muka surat 29 lah. Okey. So kita nak selesaikan uh, bahagian yang kedua, uh, langkah yang kedua kita nak cari vertex. So kita ada titik A B C D. A -2 0. So kat sini Uh, Madam label kaya ini sebagai A. Ah ha, ini sebagai A. Koordinat A, negatif 2, kosong. Ha, so kat sini ni ada satu ni. Ha, ada satu titik kat sini. Okey, kat situ adalah 3, kosong. Madam label sebagai B. Ada satu dekat sini. Ada satu lagi dekat sini. Ha. Okey. So kita dah ada dua titik Meda dah buat kat sini Kita dah, dah, dapat baca A negatif 2 kosong B 3 kosong Sekarang Meda nak cari titik C dengan titik D Tapi Meda kira di atas Awak nanti kira pada muka surat 30 Sebab susah nak tengok graf ke atas Okay so kalau awak tengok pada titik uh, titik C me label kat ini sebagai C kalau kita um, boleh baca betul-betul titik C tu koordinatnya nilai x dia 3 dan nilai y dia adalah 1 kalau baca pada kita graf tu okay, kalau baca betul-betul eh okey katakan pelajar nak mencari dia baca, graf dia tak tepat dia nak cari tak ada masalah boleh cari titik C tu adalah pertembungan di antara warna hijau lepas tu bertembung dengan warna merah. Ha. So titik tu kat sini. Okey, in case tak tak tepat eh. Okey, garisan warna hijau X tambah dengan Y sama dengan 4. Ini garisan hijau. Garisan merah X sama dengan 3. Jadi, media ambil 3 ni. Meda ganti kat sini lah. So Meda dapat 3 tambah dengan Y sama dengan 4. Y sama dengan 1. Sebab itu tadi dengan yakinnya Meda menyatakan bahawa koordinat C adalah 3, 1. So ada dua kaedah. Nak rujuk, rujuk, rujuk boleh. Tapi kalau tidak tepat boleh guna persamaan serentak yang kita belajar semasa SPM dahulu. Okey selesai dah yang itu satu lagi median nak cari titik D. Ah ha, titik D berada di sini. Okey titik D berada di situ macam mana kita nak cari? Okey kita perhatikan titik D. Titik D sebenarnya persilangan di antara garisan biru dengan persilangan dengan garisan warna hijau. Ah ha, so ada titik di sini titik di sini namanya D. Okey garisan biru X tolak dengan Y sama dengan negatif 2. Yang ni warna biru. Kemudian warna hijau. X tambah dengan Y sama dengan 4. ah ha, yang ni yang hijau. Jadi Madam boleh selesaikan dengan menggunakan persamaan serentak yang warna uh, merah tambah dengan hijau. So dia akan dapat 2X. Y mati. Yang ini akan dapat 2, jadi X sama dengan 1. Ha, dari graf pun kita nampak dah dia sama dengan 1 kat sini. Okay, so bila dah dapat nilai X sama dengan 1, kita ganti dalam merah. X tolak Y sama dengan negatif 2. Kalau nak ganti hijau pun boleh. So, awak dapat 1 tolak Y sama dengan negatif 2. Y sama dengan 1 positif 2. Y kita adalah 3 jadi koordinat titik D adalah 1 3. Ha, itu cara nak cari vertex kita. So awak akan uh, awak akan salin nilai titik C tu kat sini proses kira dia. Cuma madam madam Z tadi uh, buat kat sini sebab senang nak rujuk gambar rajah. So kita pun dah ada keempat-empat titik selesai langkah yang kedua. Langkah yang ketiga, titik tu kita nak gantikan ke dalam jadual. So kita dah ada tadi titik A, titik B, titik C, titik D guna graf boleh, guna persamaan serentak pun boleh. So sekarang ni Madden nak tunjuk proses menggantikan ke dalam objective function. Ah ha, yang ini adalah objective function. So Madam akan cari kalkulator sekejap. Okay, sekejap saya cari kalkulator. Sekejap eh. Saya lupa buka kalkulator. Alright, so kita buka kalkulator kita. Okay, kita masukkan tu. X tolak dengan 2Y. Okay, 2Y. Tambah dengan empat, kita tekan button calculate. Ha, so, kita masukkan nilai X kita negatif dua. Titik A, negatif eh, dua. Sama dengan. Kita masukkan Y kita kosong. Sama dengan. Ha, so, jawapan di sini ialah dua. Kalau kira guna tangan pun awak dapat nilainya adalah dua. Okey, jangan keluar lagi pada kalkulator, tekan calculate, masukkan nilai x yang baru titik b pula x kita 3. Y kita kekal kosong. Okey, so kita dapat jawapannya ialah 7. Teruskan, tekan button calculate. Masukkan nilai x kita 3, nilai y kita 1. So jawapan kita ialah 5. Satu lagi titik d Okay, calculate nilai X kita satu, nilai Y kita pula 3. Calculator kira semua. So, jawapan kita negatif satu. Ha, itu maksud langkah kerja yang ketiga iaitu memasukkan vertex ke dalam objektif function. Jadi, lepas tu step yang keempat kita boleh selesailah uh, nilai maksimum. Ha, kita dah nampak dah nilai maksimum ialah tujuh di mana nilai X adalah 3 dan nilai Y adalah kosong. Okey, nilai minimum pula. Nilai minimum negatif 1 iaitu apabila X sama dengan 1, Y sama dengan 3. Ha, itu uh, yang uh, yang dalam step yang kita cakap dalam video sebelum ni, uh, step by step, kita kena lukis dulu kita kena cari vertices masukkan vertices dalam objective function lepas tu kenal pasti yang mana maksimum yang mana yang minimum itu empat langkah yang kita cadangkan untuk menyelesaikan soalan yang melibatkan problem solving tapi untuk contoh 8 kita bebaskan dahulu sama ada guna Kedua, ketiga dengan keempat. Contoh yang 9 ni, iaitu tentang production. So, kita tak boleh ambil nilai di kuadran yang melibatkan nilai X yang negatif, Y yang negatif, tak boleh. Sebab production, nilai paling kecil adalah kosong. Okay, so nanti kita akan bincang dalam video seterusnya untuk example 9 yang melibatkan Uh, production ataupun yang kita guna dalam daily life.